Oh, yes. So duty, time to sleep. Long rest. Bangunlah. Sekolah, terkesta. Sekolah. Cuti je, Nek. Jadi askar pun. Ada jadi askar. Aku tu piling kau orang, eh. Bangun tak, mandi. Oi, lu lagi bangun ke? Sekarang ni 31 Mac. Wah, mau jadi askar. Celat ni kelenda, celat ni. Ha. Ni, kau tulis ni 31 Mac. Kalau kau terbalikkan, ni nah lurus 13 Mei. Sekolah. Mungkin kali ini